Assalamualaikum guys, nama aku Iman dan selamat datang ke channel aku. Setelah sekian lama tak upload video, akhirnya aku muncul kembali. So hari ni aku akan tunjuk and explain dekat korang macam mana aku pasang brake disc dekat motor ES5 high power aku. Tapi aku bukan nak tunjuk macam mana cara pasang dia, sebab satu benda dah pasang dah pun, and satu lagi bukan aku yang pasang, aku hantar dekat bengkel and foreman yang pasangkan. So dalam video kali ni, aku akan bagi tahu dekat korang apa je barang-barang yang aku beli dan berapa total cost yang aku dah habiskan untuk aku buat brake disc dekat motor ES5 aku. Stay tuned guys. Video aku nak mohon maaf kalau ada follower yang mana tunggu video daripada aku. Aku rasa nak dekat setahun dah aku tak upload video. Sejak kebelakangan ni memang aku busy dengan urusan praktikal aku, and aku baru-baru ni ada join beberapa kursus and latihan. Ni pun aku baru balik daripada latihan, and brake disc ni pun aku dah pasang nak dekat dalam 2 bulan lepas aku dah pasang. Sekarang baru ada masa untuk aku buat video. And insyaAllah lepas ni aku akan upload lebih banyak video berkenaan dengan progress aku buat motor ES5 high power aku ni. And aku ucapkan terima kasih dekat mana-mana follower yang follow daripada first video aku sampailah ni aku rasa video yang kelima aku buat untuk motor ES5 ni. So aku harap lepas ni korang stay tune dengan video-video seterusnya. So tanpa buang masa, jom aku tunjuk dekat korang apa je barang-barang yang aku beli untuk aku pasang brake disc dekat motor ES5 ni. Jom. So untuk pengetahuan korang, kebanyakan barang-barang yang aku beli ni adalah barang-barang daripada Wave 125. Sebab Wave 125 ni memang senang untuk pasang dekat ES5. Ada beberapa barang yang PNP, tapi ada juga beberapa barang yang kena modi sikit. So semua barang yang aku tunjuk ni aku akan letakkan link Shopee dekat bawah, so korang boleh check it out. So barang yang first adalah fork ni. Fork ni memang fork Wave 125. Macam yang aku tengok, dia pasang tak ada show apa-apa lah. Foreman aku pun kata memang tak ada nak kena fork lay, tak ada nak kena modi apa-apa. Memang PNP je fork ni. And then barang yang kedua adalah rim ni. Rim ni daripada Hilos, tapi aku tak sure lah original ke tak, sebab aku beli murah je dekat Shopee. Model adalah FG505 PNP Wave 125. Sebab aku pakai fork Wave, so aku pilih untuk pakai rim daripada Wave terus lah, supaya nak elakkan isu susah nak pasang ke apa kan. And then this ni daripada Inkai. Aku beli yang model ni, aku tak tahu apa model dia, tapi memang kecil lah, sesuai dengan motor ES5. Yang ni pun PNP Wave 125 punya. And then caliper ni daripada Nissin Pump. Aku beli yang 2 port punya. And sebenarnya aku beli caliper dengan bracket ni asing, sebab aku ingatkan mula-mula waktu aku beli tu dia sampai sekali dengan bracket, rupanya tak. So aku terpaksa cari kedai lain yang jual bracket yang PNP untuk model Nissin ni. Pun PNP fork Wave 125 juga. Brand bracket ni aku tak pasti brand apa, korang boleh tengok sendiri. Tapi so far aku beli tak ada masalah lah untuk masuk dekat caliper dengan fork ni. Memang semuanya okey. Cuma nak kena tambah washer sikit untuk bagi dia lagi ketat lah untuk pegang dengan fork ni. And then next aku beli Morin hose. And aku beli panjang. Kalau tak silap aku, panjang dia ni 100 cm kalau tak silap aku. So disebabkan terlalu panjang, aku hantar kat kawan aku. Dia sorok dekat belah dalam bahagian cover fork ni. So nampak kemas sikit lah, tak adalah terjuntai terkeluar kan. And then next kita pergi dekat meter gear. Ni pun daripada Wave 125 juga. Cuma waktu nak pasang tu aku tak pasti. Foreman aku kata dia ada macam grind sikit belah sini, bagi dia nipis. Aku tak sure sebab apa. Maybe sebab Wave 125 dengan ES5 bukaan fork dia lagi besar. Mungkin lah, aku tak pasti. And ni pun model daripada Wave 125 juga. Okay, next kita pergi dekat belah bahagian master pump. Master pump ni aku pakai jenis yang master pump sorok. So master pump sorok ni, aku ada dengar orang kata dia tak boleh nak support 4 port punya caliper. Sebab itulah aku pasang caliper jenis yang 2 port je. Sebab pump aku ni kecil, so okey lah, boleh lah support. And waktu aku ambil motor aku dekat bengkel pun, dia punya cover lampu ni dia dah siap-siap tebuk. Dia dah galihkan signal, cuma waktu tu memang tak kemas lah. Bila aku tekan je brake, nanti cover signal ni akan terjongkit. So aku buka balik,
aku buat lubang baru, kedepankan sikit untuk elakkan daripada terkena dengan lever brake ni kan. Lepas tu aku ikat je pakai kabel tie. Yang ni aku dapat sorok. Tapi yang belah bawah aku tak dapat sorok lah. Tapi orang tak nampak pun kan. So far macam ni lah. Dia tak adalah ternaik okey lah. Better daripada sebelum ni. Kalau daripada depan, dia macam ni lah. Dia tak adalah nampak sangat dia punya lubang kat tengah-tengah signal tu kan. Nak harapkan lawah 100% pun benda modi kan. So inilah. Asalkan benda tu function and tak terlalu obvious, dah elok dah pada aku. And then kita pergi pula dekat belah belakang. Okay, yang belakang ni rim sama juga, rim FG505 daripada NKI Hilux PNP Wave 125. So isu dia dekat sini, macam yang korang tahu, motor aku ni adalah motor Honda ES5 Air Power. So waktu aku pasang dekat bengkel tu, pomen tu kata yang swing arm ES5 High Power tak boleh nak PNP dengan rim ni. Aku pun tak tahu kenapa. So kalau ada sifu-sifu, kalau ada pomen-pomen yang pro dengan ES5 High Power ni, boleh komen dekat bawah macam mana cara korang masukkan rim Wave 125 dekat swing arm ES5 High Power. Macam aku, waktu tu memang ada keadaan mendesak, so aku terpaksa lah cari swing arm ES5 Dream yang jenis petak macam ni. Kalau ES5 High Power kan, swing arm dia kan jenis yang melengkung kan. So aku terpaksa cari swing arm baru daripada ES5 Dream. And aku terus bagi dekat pomen tu untuk terus pasang. And then untuk hub, hub sprocket dengan hub lining brake, dua-dua aku pakai Dream punya. Macam kau tengok, Dream punya memang PNP dengan rim width 125 ni. Tak ada masalah pun. And bush kiri kanan pun bush daripada ES5 Dream. And so far aku pakai, dah 2 bulan lebih aku pakai, tak ada isu apa-apa pun. Tapi kalau ada pomen ataupun sifu-sifu mana yang pandai untuk modi swing arm ES5 High Power untuk masuk dengan rim Wave 125, boleh komen dekat bawah macam mana cara korang buat. Mudah-mudahan kita dapat share ilmu sama-sama. Oh, yeah. Kotor sikit baru lepas kerja dekat kebun belakang. Okay, kita sambung balik pasal motor tadi eh. Okay, geng. Sambung balik pasal motor tadi. So, kita dah sembang pasal semua barang-barang yang aku beli, apa je barang yang aku beli, sama ada dekat Shopee ataupun dekat bengkel terdekat. Link dekat bawah nanti yang aku letak. Kalau barang tu tak ada, maksudnya aku beli dekat bengkel. So korang pun boleh cari barang-barang tu dekat bengkel yang terdekat dengan rumah korang. So apa-apa, link aku akan letak dekat description kat bawah. So korang boleh pergi check it out. So sekarang kita nak cerita pasal cost pula. Berapa aku habis untuk aku siapkan brake disc dekat motor aku ni. So total, semua barang yang aku beli sama ada dekat Shopee ataupun dekat bengkel, total semua barang adalah RM645 lebih kurang. So bergantung kepada market dekat area bengkel rumah korang ataupun barang-barang tu korang beli dekat seller mana dekat dalam Shopee tu, bergantung kepada market. So kalau korang dapat cari barang yang lagi murah, lagi bagus. Tapi make sure barang tu berkualiti. So jangan beli barang yang murah tapi pakai seminggu dulu. And aku ulang lagi sekali, mana-mana pomen ataupun sifu-sifu yang mana tahu pasal macam mana cara nak masukkan rim Wave 125 dekat swing arm ES5 High Power, korang boleh share dekat bawah macam mana cara korang buat. Kita sama-sama kongsikan ilmu. Macam aku memang dah tukar terus pun, mungkin temporary. Mungkin akan datang aku akan tukar dengan swing arm yang lagi okey lah, mungkin king drag. So total adalah RM645. Dan upah pasang dekat bengkel aku, ini bergantung kepada bengkel mana yang korang pergi. Kalau bengkel yang korang pergi tu murah, murah lah. Kalau bengkel yang korang pergi mahal, mahal lah dia. Macam aku, total upah pasang termasuk sekali dengan tube disediakan, lepas tu sekali dengan bleeding brake. So total upah pemasangan adalah RM180. So total semua sekali bila dicampurkan, aku dah habis RM825 untuk pasang brake disc dekat motor ES5 High Power aku. So macam yang aku cakap, kalau korang dapat cari barang yang murah dan berkualiti, mungkin ada brand-brand yang korang tahu harganya murah dan berkualiti, korang boleh belilah. And jangan lupa sharekan pengalaman korang pasang brake disc dekat ES5 High Power dekat bawah. Aku teringin juga untuk tahu macam mana pengalaman korang. So geng, itu je video untuk kali ni. Hope korang enjoy. And jangan lupa follow rapat dengan channel YouTube ni. InsyaAllah soon aku akan upload lebih banyak video. Sekiranya diberikan ruang dan peluang, ada masa, ada kelapangan, aku akan upload video-video baru. So thank you guys for watching. Macam biasa, link Shopee semua ada dekat bawah. Aku akan sediakan untuk korang check it out. And semoga berjumpa lagi dekat video seterusnya. Bye-bye.